negeri Selangor setakat ini 207,000 orang baharu yang telah divaksinasikan. Jadi kita ikut figurenya, kita tidak sampai 5% lagi daripada rakyat negeri Selangor yang telah divaksinasikan. 3 point something sahaja. Jadi kita jauh lagi. Kalau saya tengok ini, saya ambil daripada JKJAF kalau tak silap saya, vaccinecovidgov.my ni. Selangor kalau ikut figure ini baru 3.3%. Ya, 3.6. Jadi figure is always moving. What I have dengan saya 3.3%. Dan lebih rendah daripada Kuala Lumpur, lebih rendah daripada Labuan, lebih rendah daripada Melaka, lebih rendah daripada Pahang, lebih rendah daripada Perlis. Sedangkan rakyat kita 6.7%. Ya, jadi inilah yang Kerajaan Negeri Selangor ingin memohon kepada pihak MOSTI untuk memberi keutamaan kepada kita. Kami percaya kalau 80% daripada rakyat negeri Selangor kita dapat vaksinkan, kita ada apa, kita satu, kita buat ring fencing, ya, ring fencing, ataupun kita memagar rakyat kita. Bila kita dah 80% rakyat kita dah buat vaksinasi, kita tahu bahawa yang duduk di Lembah Kelang ni adalah mereka yang daripada luar negeri, yang kita tahu yang tercetusnya di negeri-negeri lain apabila orang daripada Selangor, kawasan zon merah, balik ke negeri-negeri mereka.